Hello, ini yang saya ambil adalah flower vase. Mengenai cerita kan ceram, ini pula teri botol. Ada mall lori pipe pun, pina tar korsa balja itu dikena. Mereka full acrylic color orang ada cipta. Acrylic paint ni yang motto basic, ni white color la. England ni video ada kan nengi like um, jangan pina support ni jangan. நம்க்கு இதைப் பொழ்த்துரு கார்போட் பிசு சுட்டினு உட்டு சொடுக்கானேட்டு அவச்சான் பிரு கோன் சேப்பிலானு நம்க்கது வேண்டது தாழைச் சருது மோல் வலிதுவையிட்டு இங்கு நிக்கினும் நிச்சு கோன் அன் நம்மல் ஹாப் ஐட்டு வெட்டும் பாய்லைத்த மோலுத்த பாட்டன்டல் அதான் Anak cuti ni, nama aku noti cuci kan? Aduh, ni ada favorit kalau biasa noti cuci kan, boleh ni deh. Pinor kari pun ada tu velo orang kan, agresif mandangil. Nama kita tikka itu lori plastik kereta, madilah cardboard nana ni velo orang cale. Adat tu nama kita orang ketam beri, nanti handle perbikian, nana kita ketam beri 6 layer sahaja nama kita beri ada. Ini edittu vechi tanda. Nama kita nanti ini pericu odikana. Pericu odten selesam. Nama kita plaster itu cuti nortichu odikana. Tight tight orang nanti nanti nortichu odikana. Mungkinnya taro itu mana nama nortichu odikana itu. Ini full nortichu ente. Nalai walicu yang nanti kaya naik terata. Ilinga itu kiri pas sahaja deh anda. Pena, nama kita orang bual tem, orang paper strip perhati ni selesa. Full lah itu bual, nama kita plaster nanti cengen. Nada bual nama kita pericu urkana. Cepat fevicola ke, ada kita nanti cerita nama pericu urkana naik ter. Ini sesuatu cardboard piece, lama kita stol drawing berikan. Ini handle ni drawing ana itu. Menyanyi itu pol tu drawing ana berat sekali. Ini lama kita sticker itu. Tadi ada mold lighting yang lama shape macam itu orang. Kan cara. Ini baru easy step ana itu. Menyanyi adu boleh handle macam itu. Ini nama kita. Ini hand kita kosong decorate ni. Nama kita enggan orang decorate ni lace sukanda, alanggi plaster of Paris sukanda nama kita decorate ya. Saya ni buat begini lace aneka tu. Nama kita full nana item cuti korikan. Ini apa ni CD cuti itu macam tu. Ini saya hand last note kena deh. Ini CD cuti mana perayaan sukanda enggan ini description box nongkia, madu enda tu link itu tu ndagum. Aba, anda tu lupa itu, nama kita CD betulnya ready yang kami ciptan dah. Nama kita enggan mana la CD otik yang agak dah. Ini kita stol ready la CD otik kita dah. Nada, oru nalla vali dah itu la bahagian oru piece orang, nama kita nadi kotti chodikana. Kadu orang le bahagian, all nanda ni tetan otti chodika. Nika layer itu orang le otik ya. Alingi step boleh otik ya, enggan orang lama kotik ya. Handle otik yang bawa ane, side leh itu handle otik yang ane, anal dry itu untuk handle laga, baru fevicol best ane otik yang bawa ane tu.
ഇതൊക്കെ ഇപ്പം നന്നായിട്ട് ഒട്ടിയിട്ടുണ്ട് നമ്മുടെ ഹാൻഡിലൊക്കെ. നമ്മുടെ ഫൈനൽ പ്രോഡക്റ്റ് ഒരു പൂവൊക്കെ വെച്ചിട്ടുണ്ട്. നല്ല രസമുണ്ട് കാണാനായിട്ട്. അപ്പം നമുക്ക് അടുത്ത വീഡിയോയിലോട്ട് കാണാം. ബൈ.